Selamat datang ke Lozo Production, info dan sinopsis drama. Jangan lupa subscribe drama Keluarga Baha season 2 telah pun bersiaran pada 3 Disember 2020 yang lalu di saluran View Original. Pastikan anda menonton di saluran yang betul. Drama ini ditulis oleh Fairul Nizam dan diarahkan oleh Kye Faris. Dan merupakan produksi Anomalous Films Sdn Bhd. Drama ini menampilkan ramai pelakon-pelakon yang hebat seperti pelakon kaca Remy Ishak selaku pengeraju utama, pelakon jelita Melissa Campbell, aktris komedi wanita Jihan Musa, pelakon veteran Susan Lancaster, pelakon versatile Kir Rahman dan ramai lagi barisan pelakon-pelakon hebat yang membintangi drama Keluarga Baha season 2. Sinopsis drama Baha season 2. Drama ini mengisahkan keluarga Baha yang kembali. Keadaan makin kecoh bila Joe dan Matt tiba-tiba menghilangkan diri. Suzy Faye dan Mama Don cuba membuat laporan polis tapi ditolak kerana tiada bukti kukuh. Mama Don dan Suzy Faye cuba bertindak sendirian mencari Joe dan Matt. Mama Don merasakan ahli sekutu sudah tidak menghormati keluarga Baha Don. Beliau telah meminta bantuan Brother Cook untuk menyelamatkan Joe dan Matt. Apakah kisah selanjutnya? Jangan lupa saksikan di saluran original sahaja.